العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال المصنف رحمه الله تعالى: ونفعنا الله به وبعلومه في الدارين آمين. Telah berkata Imam Al-Allamah Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, semoga Allah Ta'ala merahmatinya dan kita mendapat manfaat serta barakah ilmunya. Barang siapa yang benar kezuhudannya di kalangan masyarakat, kelak banyaklah orang yang suka datang kepadanya. Mereka akan meraih faedah dari bicaranya dan dari memandang kepadanya. Jika engkau ajar manusia dengan ilmu Allah Ta'ala dan engkau kenalkan mereka dengan makrifatnya, nescaya akan hilanglah semua sifat-sifat manusia itu daripadamu. Hilang daripadamu sifat-sifat jin, manusia dan malaikat. Hatimu akan disifatkan dengan sifat yang baru. Demikian pula dengan kebatinanmu. Kulit kewujudanmu akan terkikis, iaitu kulit yang menutupi badan anak Adam AS. Kelak hikmah dan kebijaksanaan akan menjadi kamis, yakni pakaian yang menutupi badan. Dia akan menjadi pakaianmu di bumi ini menurut perintah dirimu, dan semua makhluk Tuhanmu akan tertakluk kepada perintahnya. Nanti akan meliputimu ilmu Rabbani dari Tuhan yang menjadi kamis, yakni pakaian buat hatimu dan kebatinanmu pula. Muslimin dan muslimat dan penonton yang dirahmati Allah sekalian, bicara kita pada pagi ini berkait dengan sifat zuhud yang benar. Kerana siapa yang benar zuhudnya di sisi Allah SWT dan di sisi manusia, maka dia akan mendapat cinta Allah dan juga cinta manusia. Dan ini yang disebut di dalam hadis Nabi SAW, bila baginda menyebut, izhad fi dunya yuhibbakallah, wazhad fima indan nas yuhibbakan nas. Rawah Ibnu Majah. Siapa yang berzuhud di dunia, maka Allah akan mencintainya. Siapa yang berzuhud dengan apa yang ada pada tangan manusia, maka manusia akan mencintainya. Maka Syekh Abdul Qadir ingin menjelaskan tentang kezuhudan yang sebenar. Bila kita sebut istilah zuhud, bukannya berarti pakaiannya, makanannya, cara berjalannya. Kerana zuhud ialah amalan hati. Bukan hakikat zuhud dilihat pada pakaian compang-camping yang buruk, atau cara berjalan yang lemah lonlai, atau dengan cara makanan yang biasa ataupun makanan yang menunjukkan kezuhudannya. Itu bukan hakikat kezuhudan. Kerana contoh zuhud paling tinggi ialah Nabi SAW. Bagaimana Rasulullah SAW menunjukkan zuhud? Dengan maksud, kata ulama, memanfaatkan seluruh masanya untuk perkara yang memberi manfaat kepada akhiratnya, dan meninggalkan segala perkara yang merugikan akhirat. Atau dengan bahasa yang lebih jelas, bahawa melakukan semua perkara yang diredai oleh Allah dan meninggalkan semua perkara yang dimurkai oleh Allah. Maka ini hakikat zuhud pada perintah dan larangan. Sebab itu para ulama bila membahagikan zuhud itu, mereka mengatakan bahawa zuhud itu ada 3 peringkat. Zuhud orang awam, yakni meninggalkan segala yang haram. Dan zuhud orang khusus,
meninggalkan perkara lebihan daripada dunia. Manakala zuhud orang arifin yang dekat dengan Allah, meninggalkan apa sahaja yang melupakan mereka dari Allah. Apa sahaja yang melupakan daripada Allah Subhanahu Wa Taala, maka mereka akan tinggalkan. Maka ini hakikat zuhud yang kita nak bicarakan. Meninggalkan segala perkara yang melupakan, yang melalaikan kita daripada mengingati Allah Subhanahu Wa Taala. Sebagaimana disebut oleh Imam Ibn Rajab Al-Hambali ketika mana mendefinisikan makna zuhud, beliau menyatakan al-i'radu 'anil syai' wa istiqlalihi wa ihtiqarihi wa irtifa'i himmati 'alaihi. Zuhud itu ialah kamu berpaling daripadanya dengan merasanya perkara ini nilainya kecil, rendah mutunya, dan tinggi lagi keinginan agama kamu mengatasinya. Kita dalam segala hal duniawi tidak mampu mengatasi ketinggian hal ukhrawi, maka orang ni zuhud. Apapun urusan ukhrawinya, tidak ada yang dapat mengatasinya. Tetapi kalau seorang tadi urusan dunianya mengatasi akhiratnya, maka dia tidak zuhud. Siapa yang urusan dunianya menyibukkannya dari akhirat, maka dia tidak zuhud. Siapa yang dia lebih banyak mencari dunia daripada akhiratnya, maka dia tidak zuhud. Siapa yang memuliakan dunianya daripada akhiratnya, maka dia tidak zuhud. Siapa yang lebih gembira dengan dunianya daripada gembira pada akhiratnya, maka dia tidak zuhud. Siapa yang bersedih dengan kehilangan dunia tapi tidak bersedih dengan kehilangan akhirat, maka dia tak berzuhud. Sebab itu kata ulama, kadar kesedihan kamu pada dunia menghilangkan akhirat dalam hatimu. Dan kalau kita dunia bersedih sangat, dia akan hilangkan akhirat nanti kita. Dan kadar kesedihan kamu pada akhirat kamu, kalau kita sedih pula hal akhirat, maka dia akan menghilangkan dunia dalam hati kita. Sebab itu kita nak bina sedih kita kerana akhirat, sebab hilang akhirat. Pandang mulia kita pada akhirat, cinta kita pada akhirat, kesibukan kita pada hal akhirat, keutamaan kita pada perkara hal akhirat, bahkan berlomba kita dalam hal akhirat. Kata para ulama ketika mana menyebut tentang makna zuhud, seorang yang berlomba-lomba dalam hal akhiratnya, maka dia zuhud. Tapi seorang yang berlomba-lomba hal dunianya, dia tak zuhud. Kalau bab dunia berlomba, dia tidak zuhud. Tapi kalau bab akhirat, dia berlomba-lomba, maka inilah dia orang yang zuhud. Maka bila Syekh Abdul Qadir menyatakan, siapa yang benar sifat zuhudnya, maka orang akan datang jumpa dia. Untuk apa? Meraih, mendengar bicara hikmahnya, kata-kata yang akan menghiburkan hati, kata-kata yang akan menaikkan semangat, kata-kata yang akan memberi harapan, kata-kata yang menjadikan tahu kebenaran dan kebatilan, kata-kata yang membuka keaiban untuk diperbaiki, kata-kata yang mampu tunjuk kebaikan untuk dilakukan, kata-kata yang menjadikan, membangunkan akhirat dalam diri kita. Maka ini kata-kata hikmah yang dipunyai oleh orang zuhud. Siapa yang benar zuhudnya, maka akan keluar pada bicaranya. Dan orang ramai, kata Syekh Abdul Qadir, akan datang. Yang bersedia akan datang menemuinya menjadi gembira. Yang lemah mendatanginya menjadi kuat. Yang kosong datang menemuinya menjadi penuh. Yang keliru datang menemuinya menjadi tahu. Yang benci datang menemuinya menjadi sayang. Yang sombong datang menemuinya menjadi tawaduk dan rendah hati. Yang sibuk menemuinya menjadi lapang waktunya. Yang berada dalam tekanan menemuinya, maka akan lapang dadanya. Maka ini sifat bicara dia. Yang jahil menemuinya, maka dia akan keluar dalam keadaan alim. Yang tidak nampak keaiban dirinya, bila mendengar tutur bicaranya, maka dia nampak keaibannya. Sifat manusia, kata ulama, dia tak mungkin nampak keaibannya. Tidak mungkin, kerana dia ada sifat yang disebut sebagai i'jab ataupun ujub. Ujub
dia mendinding kita melihat diri kita yang sebenar. Kita tak boleh tengok diri kita. Sebab itu kita lebih nampak salah orang, lemah orang, kurang orang. Kita lebih nampak mati orang bukan mati kita. Waktu kita dengar orang mati, kita cuma nampak dia mati, kita tak rasa kita mati. Apa yang menghalang perasaan tadi? Waktu kita tengok orang tu kena musibah, kita cuma nampak dia je kena musibah, kita tak kena. Waktu mana kita tengok, kita dengar orang tu sakit, dia je sakit, kita tak sakit. Waktu mana kita lihat sifat-sifat buruk yang ada pada orang, kita cuma nampak dia, kita tak ada buruk. Waktu kita dengar baca surat khabar, orang ni kena tangkap, orang ni kena itu, tuduh ini, kita nampak dia je jahat, kita tak jahat. Akhirnya semua yang kita rasa kita tak, dikembali pada kita. Kadang kita dengar ada orang mungkin ditangkap sebab jenayah buat itu dan ini, tak kira jenayah apa, kita berdengar dia kena tangkap. Maka kita patut rasa bimbang kalau mungkin nanti kita juga buat benda yang sama dengan dia dan kita kena tangkap. Tapi kebanyakan manusia kata, ni lah teruk, lalu dia dengan mudah kutuk orang tu. Kalau kita tengok perangai umum manusia, setiap kali dia mendengar kejahatan orang, dia bergembira. Bahkan dia akan membanjiri komen-komen untuk menunjukkan bencinya pada sekian. Dia lupa bahawa keaiban itu juga boleh berlaku pada dirinya, anaknya. Sebab itu bila kita dengar keaiban seseorang, pertama kita bersyukur pada Allah kerana kita tak diaibkan. Kemudian kita beristighfar pada Allah bima ada dosa yang menyebabkan kita teraib seperti itu. Kemudian kita mendoakan hidayah pada orang yang ditimpa dengan ujian tadi. Doakan untuk dia sesuatu. Sebab Allah mengajar kita sayang pada orang walaupun dia jahat. Sayang dia supaya dia kembali ke pangkal hidayah, kembali pada kebenaran. Dan bila kita dengar kekurangan lain, maka berusahalah untuk menasihati dia. Ini cara kita bila dengar keaiban orang. Tuan-tuan baca surat khabar ke dengar kat telinga fulan bin fulan kena tangkap. Apa sebab? Ini sebab kesalahan seksual. Ini apa sebab pecah mana. Ini apa kesalahan dia sebab pukul orang. Ini sebab apa kesalahan dia sebab tipu orang. Beribu bentuk kesalahan dan dia kena tangkap. Jangan gembira. Jangan juga kata pada muka. Pada muka itulah jahat. Tangkap dah. Sekian dah. Sebab kita tidak tahu ke hakikat sebenar orang tu. Orang tu diuji oleh Allah dengan kekurangan dan keaiban yang ada. Dan keaiban yang ada pada dia juga ada pada kita. Cuma dia belum keluar. Dia macam penyakit. Penyakit yang keluar kat badan dia, penyakit itu juga akan keluar kat badan kita. Cuma kita belum keluar. Orang tu kena kanser, orang tu kena demam, kena itu, kena ini. Penyakit itu penyakit yang juga akan boleh mengenai kita dengan mudah. Tak ada susah. Umpama kita dengar orang yang kena penyakit yang berjangkit tu lah, dia kena sekian tu, akhirnya berjangkit kat kita pula. Sebab itu bila kita dengar kesalahan orang lain, jangan duk park dekat komen, parking kat komen untuk kutuk dia. Kita tak diajar begitu cara kalau kita nak selamat. Tapi kalau kita tak nak selamat, maka kita ikutlah orang-orang ni. Siap kesalahan orang, kerjanya cuma nak komen yang buruk-buruk. Seolah dia takkan buat jahat tadi. Seolah benda tu takkan kena dia dan takkan kena anak-anak dia. Dengar ni sak dada dia pun kutuk sangat. Itulah tak pandai didik anak bla bla bla. Maka akhirnya kena yang sama pada dia dan anak-anak dia. Cucu-cucu, cicit-cicit dia. Keaiban itu akan terpalit juga pada dia. Kita kaedah kita, bila kita dengar seorang dipalit dengan keaiban dan sebagainya, pertama kita ucap Alhamdulillah kerana Allah selamatkan kita. Sebab benda yang dia buat juga boleh kita buat sebenarnya. Kemungkinan buat ada tak? Mungkin. Tidak ada yang mustahil. Untuk seorang yang baik bertukar jahat, tidak mustahil. Sebenarnya kita dah baca hadis, orang yang sudah satu langkah ke syurga, tiba-tiba dibuat kejahatan pada akhir usianya. Su'ul khatimah. Kita tengok sahabat-sahabat kita yang bersemangat dalam kebaikan, tiba-tiba hilang. Satu ketika dahulu kita rasa mustahil dia hilang. Sebab dia dah istiqamah sungguh-sungguh, akhirnya dia hilang. Bukan sekadar hilang, dia mungkin membenci kebaikan yang pernah dia dapat manfaat yang banyak. Dia mungkin membenci orang-orang yang pernah memberi dia manfaat yang banyak. Mungkin saja berlaku. Maka sunnatullah ini supaya kita tahu, tidak ada orang mendapat jaminan. Tak ada. Kita dengar dulu kawan-kawan yang rajin ke masjid, yang rajin kuliah hari ni hilang. Tak ada. Tidak wujud sama sekali.
maka apa yang kena dia juga akan kena kita. Maka kita perlu buat langkah berjaga-jaga. Yang pertama saya katakan langkah berjaga-jaga. Bila kita dengar aiban orang tu fulan dan fulan, maka sebutlah alhamdulillah kerana Allah selamatkan kita setakat ni. Kemudian yang kedua, istighfarlah banyak-banyak. Kita memang ada kesalahan, kita juga akan menjebakkan kita pada hukuman tadi. Astagfirullah. Kemudian doakan kebaikan pada saudara kita supaya dia dapat kembali hidayah. Jangan pada muka dia tak ada dah. Tak, kita doakan mudah-mudahan Allah kembalikan hidayah. Allah kembali berikan semangat agama pada dia, kesedaran agama. Dan yang keempat ialah berusaha untuk menasihati dia. Nasihat bukan tanda kita baik. Bukan tanda kita baik. Nasihat tanda kita bersyukur pada Allah kerana Allah selamatkan kita. Nasihat menunjukkan tanda ukhuwah kita. Kata orang yang berukhuwah bukan bila kita sama-sama cuaca kita okey. Tetapi seorang yang pernah sekali bersaudara dengan kita, selamanya dia saudara kita. Seorang yang pernah kita kenal dia, selamanya dia akan dianggap orang yang kita kenal. Berilah nasihat. Kalau tak mampu, beri nasihat dengan kata-kata, nasihat dengan tulisan, ataupun nasihat dengan keadaan kita, lisanul hal. Mudah-mudahan dikembali pada kebaikan. Tentu kalau berlaku pada kita benda yang sama, dia akan juga buat benda yang sama pada kita, nasihat kita, dan doakan hidayah untuk kita. Maka setiap orang bila buat salah, dia tak akan melaluk jauh, dia akan kembali cepat ke pangkal jalan. Jadi bicara orang zuhud, bila seorang itu benar zuhud, bicaranya menginsafkan, bicaranya menambahkan ilmu kita, bicaranya meletakkan kita pada matlamat sebenar hidup kita. Maka zuhud sebenar yang bagaimana yang menyebabkan manusia banyak dapat faedah darinya. Sebab bila Nabi SAW menyatakan khairun nas anfa'uhum linnas, sebaik-baik manusia yang paling memberi manfaat kepada orang. Maka siapa yang boleh beri manfaat kepada orang? Dia mesti ada satu sifat yang dengannya dia ada kekuatan, enjin dia tadi mampu menjana semangat untuk beri manfaat pada orang lain. Itu orang yang zuhud. Zuhud ni bila dia berada pada kemuncaknya, maka orang ni paling disayangi oleh Allah SWT. Ketika mana ulama menafsirkan satu ayat dalam surah Al-Mulk, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Dan dia Allah yang menciptakan mati dan hidup untuk menguji kamu siapa yang paling baik amalan. Kata Imam Sufyan Ats-Tsauri, yang dimaksudkan orang yang paling baik amalan ialah orang yang paling berzuhud dalam kehidupan dunia. Kenapa orang yang zuhud ini dia mampu beri manfaat yang banyak pada orang? Sebab dia tidak melihat dunia bagaimana orang lain melihat dunia. Dia tak lihat sama. Dia tidak gilakan dunia bagaimana orang lain gila dunia. Dia tidak terpengaruh dengan dunia bagaimana orang lain terpengaruh dengan dunia. Dia tidak dilalaikan oleh dunia sebagaimana orang lain dilalaikan oleh dunia. Dia tidak sombong dengan dunia sebagaimana orang lain disombongkan dengan dunia. Dia tidak sedih dengan dunia bagaimana orang lain disedihkan dengan dunia. Maka sebab itu dia paling baik di kalangan manusia. Dan Allah menyebut golongan ini dalam Quran, sifat mereka, likaila ta'sau ala ma fatakum wa la tafrahu bima atakum, innallaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Kata Allah, supaya kamu tidak bersedih dengan dunia yang hilang dan tidak juga terlalu gembira dengan dunia yang datang. Dan ingat, sesungguhnya Allah tidak suka orang yang sombong lagi berbangga diri. Kan dunia menyebabkan seorang tu akan kena dua penyakit utama dalam hatinya, iaitu dia akan menjadi sombong, kemudian dia akan berbangga dirinya. Apa maksud mukhtal? Mukhtal sombong dengan maksud dia akan melanggar semua perintah Allah. Kerana orang yang langgar perintah Allah, dia sombong. Contoh kalau kita tengok seorang tu, orang letak kon dekat jalan, dia pun langgar je kon tu. Kita kata dia apa? Sombong tu, langgar. Dia tak nak ikut undang-undang. Siapa tak nak ikut undang-undang, kita akan nampak dia sombong.
Dia tak nak ikut, kita tak jalan sahala, dia pun berlawanan dengan jalan tu. Kita sombong dia ni, lawan undang-undang. Terang-terang. Maka orang yang langgar perintah Allah ini sombong. Mana kena fakhur, maknanya dia cuba meninggi diri depan orang. Kata pertama, kita nak ajar diri kita, jangan langgar pun perintah Allah. Kalau kita langgar, kita istighfar. Kita berazam untuk tidak ulang lagi. Yang kedua, kita tak ingin melihat diri kita lebih baik pada orang lain. Untuk kita dilayang lebih istimewa daripada orang lain. Kita tak nak letak. Ya, kalau kita dapat itu hal lain, tapi kita sendiri tak nak merasakan diri kita lebih tinggi pada orang lain. Kita sentiasa melihat orang lain juga punya hak yang sama pada kita, macam kita. Hak untuk dihormati, untuk dimuliakan, hak untuk mendapat segala kebaikan, hak untuk rasa selamat. Kita nak rasa selamat, mereka juga nak selamat. Kita ingin dihormati, mereka juga perlu dihormati. Kita ingin disayangi, mereka juga berhak untuk disayangi. Kita punya hak yang sama. Maka inilah orang-orang yang tidak bersifat fakhur. Kerana kita sebut tadi fakhur, sombong, kan dia melihat diri dia mengatasi orang lain. Para ulama dah sebut, siapa pun yang dia keluar rumah, dia melihat orang lain lebih rendah pada dia, maka dia tak ada sifat zuhud. Tapi kalau dia melihat orang lain lebih baik pada dia, itulah dia zuhud. Maka kenapa kena ada zuhud? Daripada zuhud, bicara kita jadi bagus, perkataan kita. Dan perkataan kita boleh beri manfaat. Lalu Syekh Abdul Qadir, bila dia menyebut, bagaimanakah bicara paling hikmah? Tentang kalau kita setiap hari sibuk bercakap tentang Tuhan, supaya bersyukur pada Allah, ingat Allah, supaya sentiasa kenal Allah, maka orang inilah yang Allah Ta'ala akan angkat sifat dia. Kalau kita duk bicara tiap hari, duk promo diri kita, kita lah bagus, kita lah itu, kita lah ini, maka Allah akan turunkan kita. Sebab Allah lantik kita wakil bercakap bagi pihak dia, untuk semua manusia kenal Allah. Kita lupa. Dan kalau kita wakil produk, kita cakap produk kita bukan produk yang kita diwakilkan, yang dengannya kita dibayar gaji. Agak-agak kesudahan kita apa? Kita ni Allah wakilkan untuk berbicara tentang Tuhan. Kenalkan manusia dengan Tuhan. Ajarkan manusia takut Tuhan. Ajarkan manusia harapkan Tuhan. Ajarkan manusia bahawa Allah memerhatikan mereka. Sebab tu kita dah beritahu waktu kita didik anak-anak kita, jangan tunjuk kekuatan kita dalam mendidik anak, tunjuklah kekuatan Allah dalam mendidik anak. Man, jangan tak solat tau, Allah tengok. Nanti Allah hukum, Allah hilangkan keberkatan hidup. Man, jangan menipu. Nah, Allah tak suka orang menipu. Bukan kata abah tak suka orang menipu, Allah tak suka. Man, kita kata, jangan leka, bermain sampai lupa kewajiban. Allah murka, nanti Allah hilang keberkatan hidup. Setiap kali kita bercakap dengan anak-anak kita, kita bercakap tentang Allah. Ayah banyak duit hari ni, Allah yang bagi rezeki. Kalau kita bersyukur, Allah tambah. Ayah hari ni macam mana hasil jualan, kenapa kurang? Barangkali dosa ayah pada Allah, maka Allah beri teguran. Supaya ingatan pada man juga, nanti jangan buat maksiat dalam hidup, nanti kurang rezeki kita. Demikian kita bercakap dengan anak kita tentang Allah. Tentang berapa orang yang bercakap tentang Allah pada anak-anak dia? Semua bercakap tentang diri dia. Ayah kuat, ayah bagus, ayah. Akhirnya kita bentuk anak yang lemah. Kerana kita tidak selalu berada di sisi anak kita. Kita tidak senantiasa mampu membantu anak kita. Waktu anak kita sakit, apakah kita boleh beri kesembuhan pada dia? Waktu anak kita gagal dalam pelajaran, apakah kita mampu menjadikan dia berjaya? Sedangkan emosi dah jatuh. Apa yang kita boleh buat pada anak kita bila berada dalam kelemahan? Kita tak mampu buat apa-apa. Kita cuma cakap, ayah gagah, ayah kuat, ni duit ni semua ayah dapat, ayah kaya, ayah itu, ayah ini. Tetapi kita cuba bentuk generasi paling lemah. Akhirnya kita pun mati. Bayangkan anak yang kita tinggalkan dan didikkan macam tu, dan kita mati. Itu yang kita tinggalkan, zuriat yang lemah, zuriat yang mudah putus asa, kecewa, yang sentiasa rasa bersendirian, sedangkan dia lupa Allah bersama dia.
Bila Allah menyatakan la tahzan innallaha ma'ana, jangan sedih, Allah sentiasa bersama kita. Kata ini didikan kita, ajar mereka kenal Allah, ajar mereka takut Allah, berbicara tentang Allah pada anak-anak kita. Kalau kita duduk dengan anak-anak, apa cara duduk dengan manusia ni? Tuan-tuan duduk dengan anak-anak, kita cakap tentang apa? Kita cakap tentang apa? Anak kita makin dewasa. Apa yang kita cakap kepada anak-anak kita? Kalau semua kita bercakap hadiri kita, saya katakan kita meninggalkan zuriat yang lemah. Tapi kalau kita bercakap tentang hak Allah, perintah Allah, larangan Allah, dan kisah hamba-hamba Allah yang Allah angkat kemuliaannya, maka kita tinggalkan generasi yang kuat. Sebab dia jelas hidup dia. Siapa yang dia nak berdoa, siapa yang nak dia berharap, siapa yang dia nak minta rezeki, itu Allah. Tidak dia tiap-tiap minggu duk telefon, ayah nak duit. Kita pula lemah, tak minta duit budak ni. Sebab kita ajar dia minta dengan kita. Cuba ajar dia minta dengan Allah. Satu ketika Sayyidina Hasan radhiyallahu ta'ala anhu mengikut perjanjian, Muawiyah kena hantar duit kepada Sayyidina Hasan sebanyak 100,000 sebagai satu bentuk saraan hidupnya. Kan dalam ketika mana Sayyidina Hasan meletak jawatan khalifah, untuk mendamaikan umat Islam, dan beri hak tadi pada Muawiyah bin Abi Sufyan supaya terjaga darah orang Islam. Maka dalam perjanjian itu, bahawa Muawiyah sebagai khalifah baru akan memperuntukkan 100,000 dinar sebagai biayaan Sayyidina Hasan dan keluarganya, sebagai biaya. Maka itu satu perjanjian biasa mana-mana presiden negara dan sebagainya. Kita tahu Perdana Menteri bila sampai pencen dia dapat benda tu, dapat benda ni. Kalau pada jawatan dia ada hak-hak dia untuk menjaga kita punya kebajikan dia. Maka setiap setahun Muawiyah akan hantar 100,000. Dan dengan duit tadi, Sayyidina Hasan radhiyallahu ta'ala bantu orang, tolong orang, keluarga dia, bukan untuk pengurusan dirinya. Satu hari Muawiyah tak hantar, dan dah lewat. Tapi kita kalau gaji lewat lah misalnya, kita rasa apa? Kena minta lah apa? Buat lupa apa? Nyanyuk apa? Minta. Sayyidina Hasan pun tulis surat. Surat untuk beritahu kenapa orang lewat bayar sekian-sekian. Dan surat tu ditulis. Kemudian dia pun tidur, dan dia bermimpi bertemu dengan datuknya Nabi SAW. Lalu datuknya berkata, Rasulullah berkata, apakah kamu ingin menghina dirimu dengan meminta pada manusia? Minta dengan Allah. Minta dengan Allah. Beliau bangun, beliau koyakkan surat. Minta dengan Allah. Maksudnya ialah, tadi antara cara tanda kita minta dengan Allah ialah sabar. Sabar, nanti dia ingatlah tu. Itu sebenarnya kita minta dengan Allah. Setiap kali kita bersabar, itu ialah munajat kita dengan Allah. Ya, kadang-kadang orang ni dia tak ingat, biasa-biasa dia bagi, dia tiba tak ingat. Jangan kita minta, diam. Bahkan sabar kita sebenarnya menjadikan kita minta dengan Allah. Maka bila Sayyidina Hasan buat macam tu, tiba-tiba Muawiyah pun teringat. Dek sabar dia tu, Muawiyah teringat, Allah teringat, saya lambat hantar nafkah dia atau biaya dia. Maka digandakan sebagai hukuman sebab lambat. Beri 200,000. Maka beliau pun melihat beza bila kita minta dengan orang dan minta dengan Allah. Di antara tanda orang minta dengan Allah, dia sabar. Pada waktunya akan sampai rezeki. Kita meniaga, ada pelanggan tak datang, maka sabar. Sabar kita itu sebenarnya minta dengan Allah. Supaya insya-Allah nanti ada rezeki. Tak perlu kita nak merayu, nak mengincar datanglah sampai buat benda-benda yang bercanggah dengan agama, kononnya nak tarik pelanggan. Tak perlu. Sabar kita. Maka kelak Allah yang datangkan pertolongan. Ingat yang dimaksudkan bila minta tolong dengan Allah. Bukan maksudnya kita tak minta tolong dengan makhluk. Orang yang minta tolong dengan makhluk tanpa mendesak, maka dia minta tolong dengan Allah. Dia minta sekali, orang tak bagi, okey tak apa, bukan rezeki saya dengan dia. Allah nak berikan rezeki saya mungkin dengan orang lain. Tak ada pelanggan datang, keluar balik, dia tengah tenang, itu bukan rezeki saya. Bayangkan dah masuk kedai, dia keluar balik, oh terasa. Dia tanya-tanya, keluar. Tapi bila kita tahu bahawa ini bukan rezeki saya, Allah pasti akan datangkan rezeki yang lebih baik, akan datang yang lebih baik, yang kita tak tahu bila.
Tapi kerana sabar kita, itu tanda kita minta dengan Allah. Oleh sebab itulah kita sentiasa ajar anak kita, ajar manusia lain, supaya sentiasa kenal Allah, dekat dengan Allah, supaya menyibukkan diri berfikir tentang Allah Subhanahu Wa Taala, nikmat dia, berfikir tentang hari pertemuan dengannya, berfikir tentang bagaimana hari hisab kita, berfikir tentang bagaimana hari di mana kita berdiri di hadapan Allah, berfikir pada hari di mana kita diangkat untuk bertemu dengan Allah. Tentang kita duk fikir pada masa depan yang tidak pasti, hal duniawi kita. Saya lagi 10 tahun nak buat apa, lagi 5 tahun. Benda tu tak pasti langsung. Mungkin kita mati awal. Kita merancang untuk anak-anak kita puluhan tahun. Yang mungkin perancangan itu satu pun tak jadi, sebab kecenderungan anak kita pada perkara lain. Tapi kita tidak melihat satu yang pasti, bertemu dengan Allah itu pasti. Perjalanan kita di alam ruh itu pasti. Perjalanan kita alam barzakh itu pasti. Amat jelas dan pasti bicara tentang hal tersebut. Nescaya Allah Ta'ala akan lenyapkan segala sifat manusia, segala sifat jin. Baik, bila disebut juga dihilangkan segala sifat malaikat. Apa maksud sifat malaikat? Kita tahu malaikat sifatnya baik dan mulia. Maka orang ni bila dihilangkan sifat malaikat, mana mulianya? Artinya ialah dia lebih tinggi daripada sifat malaikat, lebih tinggi pada sifat malaikat. Apakah ada iman manusia yang lebih tinggi pada iman malaikat? Baik, sepakat ulama, iman para rasul lebih tinggi pada malaikat. Itu tiada khilaf di kalangan ulama. Semua iman para nabi lebih tinggi daripada malaikat. Dan Allah Ta'ala suruh kita ikut Rasulullah, Allah tak suruh kita ikut malaikat. Dan Rasulullah SAW ialah orang yang paling tinggi imannya dalam seluruh makhluk Allah, termasuk Jibril AS. Iman Rasulullah lebih hebat dari iman Jibril, ketinggian dia. Sebab iman para nabi dia yazid, bertambah, tak kurang-kurang. Iman malaikat statik, dia tak kurang, dia tak bertambah, dia tetap. Iman kita naik turun, naik turun, naik turun. Iman orang-orang fasik asyik turun, tak naik-naik. Dan iman orang kafir memang tak ada iman, kosong, zero. Itu dalam tingkatan. Baik, di kalangan orang awam, di kalangan manusia yang bukan nama Nabi dan Rasul, para wali-wali Allah sebagai contoh, apakah iman mereka mengatasi malaikat? Seorang ulama kata, iman mereka tidak boleh mengatasi malaikat utama, Jibril, Mikail, tidak. Tapi boleh mengatasi malaikat awam. Malaikat awam, malaikat yang bukan malaikat utama tadi, mengatasinya. Sebab apa? Sebab mereka dalam keadaan hawa nafsu, mampu menundukkan hawa nafsu untuk beribadat pada Allah, sedangkan para malaikat tidak ada nafsu. Maka mereka lebih tinggi pada malaikat pada waktu itu. Dan ini yang dimaksudkan bila dikatakan buang sifat malaikat, artinya dia berada pada tahap lebih tinggi pada malaikat. Siapa mereka? Orang yang sentiasa berbicara tentang Allah. Maka ketika itu Allah Ta'ala akan tukar pakaian dia, Allah Ta'ala akan tukar kulit dia, Allah Ta'ala akan tukar bicaranya. Semua bicaranya, semua perbuatannya adalah perbuatan yang menunjukkan, perbuatan yang akan mempamerkan kehebatan Allah. Dia membawa kehebatan Allah, dia membawa kebenaran ajaran Allah. Bahkan dia membawa seorang itu mengenali Allah SWT. Maka orang ni dia berurusan dengan dunia sebagaimana semestinya yang macam Allah perintah. Sebab bila kita sebut zuhud, dia berkait kita dengan dunia. Siapa yang mampu membebaskan belenggu dunia dalam rantaian tubuh badannya, maka dia bebas. Maka waktu mana dia bebas, maka dia ini akan menjadi keajaiban Allah atas muka bumi. Keajaiban Allah. Sebab dia tak akan punya sifat manusia yang lain. Tentang manusia macam kita umum, kalau ada musibah, sedih tak? Sedih. Mungkinkah, mungkin atau tidak musibah itu menguasai keseluruhan hari kita? Kalau kita ada satu musibah, sedih ya, sedih. Baik, mungkin atau tidak musibah ini menguasai hari-hari kita dengan tempoh yang panjang. Seminggu kita duk ingat musibah itu, dan dia telah mengubah emosi kita. Jadi tak nak cakap dengan orang mungkin, tak nak jumpa orang mungkin. Dek, satu musibah tadi, musibah kecurian sebagai contoh,
Kita berlaku kecurian, akhir jiwa kita tak tenteram, duk syok orang tu, syok orang ni. Semua orang kita tuduh, siapa ambil duit aku ni? Kita tengok semua. Bukankah itu mengganggu keseluruhan emosi dia? Persepsi dia pada orang. Dia kalau bagi pinjam duit ke orang, orang pun tak bayar. Dia pun jadi masalah sehingga dia menganggap semua orang tak bayar hutang dia. Padahal yang berhutang ni cuma 2 orang. Tapi dia sudah anggap semua orang ni sama je. Ada seorang perempuan, bila mana dia ceraikan oleh suami dia, dia kata semua lelaki sama. Kata orang ni telah dikuasai oleh musibah. Masakan betul orang ni, dia cuma kahwin seorang, kemudian dia kata lelaki semua sama. Pak Imam dia gila. Pak Imam dia memang, dia punya masalah tadi betul-betul telah menutup kegelapan dirinya untuk melihat tentang lelaki tu siapa. Lelaki pun sama. Bila dia dikecewakan oleh seorang perempuan, dia kata perempuan semua sama. Tetapi orang ni ialah musibah menguasai diri dia. Kenapa musibah menguasai dirinya? Sebab dia terlalu cintakan dunia. Siapa pun cintakan dunia, satu musibah akan kuasai dia. Tetapi macam mana kita nak biar musibah-musibah tu tak boleh kuasai kita? Baik, dia kekal satu ujian Allah pada kita. Kita sabar, kita redha. Tapi dia tak akan menguasai hidup kita. Sampai dalam semayang pun dia kuasai. Patutnya rakaat tu kita ingat, tak ingat rakaat. Dia kuasai kita sekarang. Muamalah kita dengan orang pun jadi kasar. Padahal musibah tu tak patut jadikan muamalah kita dengan orang lain kasar. Cukuplah dia. Tapi dia juga menguasainya. Kita ada masalah kat pejabat, dengan bini-bini kena marah kat rumah. Kenapa dia boleh kuasai kita? Anak-anak kita pun kena. Bukan kata anak kita, anak kucing pun kena sekali. Sebab mempengaruhi diri dia. Akhirnya orang tak bersalah pun jadi mangsa dia. Baik, macam mana kita nak buat, nak jadikan musibah tak boleh kuasai kita? Ya memang setiap musibah kita sedih. Siapa pun, dia tak boleh lari daripada sifat manusia tu. Sedih. Tapi kita tidak mahu membiarkan sedih itu menguasai diri kita. Sebab kita ada masih banyak waktu untuk tersenyum, untuk gembira. Kita masih banyak orang yang baik, yang soleh. Takkanlah saya cerita seorang perempuan tadi, bila kecewa dengan seorang lelaki, dia pun kata semua lelaki sama. Dia pun bang semua lelaki. Akhirnya jadi lesbian. Yang ni pula dia benci seorang perempuan. Akhirnya semua dianggap perempuan sama. Akhirnya jadi homoseks. Misalnya, yang ni pula anggap semua orang hutang mesti tak bayar. Jadilah dia orang paling kedekut dalam dunia. Saya memang tak bagi hutang. Saya tahu semua tak bayar hutang orang. Lihat macam mana dia dengan orang. Orang suka tak dia? Tak. Sebab dia dah generalisekan musibah dia pada orang lain. Ini yang belum cerita yang cuba satu negeri dia disalahkan. Ini kalau orang Melaka memang macam gitu. Ini orang Kelantan memang macam gitu perangai dia. Ini orang Jawa macam gitu. Ini kalau orang Bugis perangai dia macam gini lah. Dia generalisekan semua. Maka ini orang yang musibah menguasai diri dia. Tetapi kita nak musibah tak nak kuasai kita. Kalau musibah kita tahu letak tempat kat mana, dalam tong sampah. Dia kekal membusuk dalam tong sampah, dia tak akan busuk dalam bilik tidur kita, ruang tamu kita. Dia dalam tong yang tertutup. Kita dah buang dia. Walau dia mungkin berada dalam rumah kita lagi, tapi baunya sudah ditutup. Saya ada benda-benda yang saya tak guna, misalnya. Maka apa saya buat? Saya buang dalam satu tong. Saya pun tutup tong tadi. Rumah saya kekal jadi rumah. Tong sampah itulah tong sampah. Sebab itu kata Sayyidina Ali radhiyallahu ta'ala anhu, man zahada fid dunya hanat alaihi musibah atau masaib. Siapa yang dia berzuhud di dunia, maka semua musibah jadi kecil. Jadi dia punya solusi dia. Kalau saya katakan musibah tu memang kuasai diri saya perlu tingkatkan lagi sifat zuhud saya. Macam mana kita nak tingkat sifat zuhud? Saya nak jadi lebih cintakan akhirat, pahala, redha Allah, keampunannya, bukan manusia. Saya tidak mahu benda-benda macam ni merosakkan hubungan saya dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Hilang khusyuk solat saya, tak boleh baca Quran saya, terlepas peluang saya untuk dapat kebaikan-kebaikan akhirat yang lain. Maka kita perlu belajar macam mana nak tingkatkan sifat zuhud kita. Yang disebut oleh ulama antara Imam Az-Zuhri, bahawa siapa yang haram tidak mampu mengalahkan sabarnya, halal tidak mampu mengalahkan syukurnya,
maka dia orang zuhud. Maksudnya kalau kita nak zuhud, kita kena gandakan sabar kita. Satu. Yang kedua, kalau kita nak zuhud, kita kena gandakan syukur kita. Gandakan sabar kita, gandakan syukur kita. Saat dah sabar dah habis tahap ni, kita katakan pemberian Allah tidak pernah ada tahap ni, maka minta dengan Allah. Itu Allah Ta'ala sebut, wa ma sabruka illa billah, sabarmu itu datang dari Allah. Kalau kita lihat sabar dari kita memang dah habis lama dah. Saya dah tak ada sabar, dah habis lama dah. Main dengan anak-anak, main dengan masalah dunia, dah masuk cecah umur 50, dah habis dah sabar. Licin. Ia licin pada simpanan kita, tidak pada simpanan dan pembenaran Allah. Maka Allah boleh beri sabar pada seorang keadaan yang tak pernah dipikirkan oleh mana orang lain. Tetapi kadang-kadang kita jumpa orang sabarnya luar biasa. Kenapa? Kerana bila Allah nak beri daripada pembendaharaannya, maka lihat orang ni sabar. Dan kadang-kadang kita lihat orang ni syukurnya luar biasa. Sebab kalau ikut syukur kita dah habis. Tapi syukur di sisi Allah tak pernah habis, maka Allah beri kita rasa syukur. Akhirnya kita dapat bersyukur dengan sekecil-kecil nikmat. Ketika mana orang lain cuma menunggu nikmat besar untuk bersyukur, kita tuan-tuan boleh nampak nikmat kecil yang mungkin dapat diteropong guna mikroskop. Kalau kita cerita tu makhluk lah, kecil je nikmat, dia boleh bersyukur. Orang lain tunggu nikmat besar baru bersyukur. Sebab tu orang yang cuma tunggu nikmat besar baru bersyukur, dia rasa dia tidak mendapat apa pun kebahagiaan. Mereka datang nikmat besar ni, dia kalau telefon yang paling berjenama boleh dia rasa syukur. Kalau makanan yang paling sedap boleh rasa bersyukur. Yang kecil-kecil tak rasa syukur dia. Tapi orang yang Allah beri syukur, dia syukur pada sekecil-kecil perkara. Yang saya katakan benda tu kalau ikut ni kena teropong dengan mikroskop. Tapi dia ada mikroskop iman yang meneropong jauh pada setiap kecilan nikmat Allah. Ya Allah, syukur atas nikmat ni, syukur atas nikmat ni, syukur atas nikmat. Sehingga syukurnya besar, menjadikan musibah dia tadi tenggelam. Tetapi biarkan musibah itu tenggelam dalam lautan syukur kita. Biarkan musibah itu tenggelam dalam lautan sabar kita. Kalau syukur kamu sudah selaut, kalau sekian sabar kamu sudah selaut, maka segala musibah akan tenggelam dalamnya. Akhir kita tetap menjadi air laut yang tenang, air laut yang baik, yang hebat, beri manfaat. Kerana yang namanya musibah tenggelam. Jadi cara yang kita sebut tadi, dua cara. Macam mana saya nak suruh biar musibah dunia tak boleh kuasai saya? Saya tak nak. Takkanlah basikal hilang, saya jadi meroyang berbulan-bulan. Takkanlah kerana hal tu, hal ni saya jadi hilang arah. Saya tidak mahu benda itu merosakkan kebahagiaan yang Allah beri pada saya. Maka saya kena tingkatkan sabar. Kemudian saya kena tingkatkan syukur. Biar syukur saya menjadi laut, biar sabar saya menjadi laut, sehingga saya katakan semua benda-benda ditenggelam tanpa menjejaskan laut. Tuan-tuan, dalam laut tu banyak mana kapal yang tenggelam, ribuan kapal, tapi laut tidak pernah berubah warna, kekal macam tu, kekal beri manfaat. Dan laut tuan-tuan, sampah apa pun tak buang dalam laut, bangkai apa tak tercampak dalam laut tu. Cuba beritahu, semua benda. Bangkai manusia ada, bangkai binatang pun ada, senajis-najis binatang pun ada, semua ada. Tapi laut tetap beri manfaat. Keluarkan mutiara, keluarkan ikan-ikan yang segar, mengeluarkan udara yang nyaman, memperlihatkan keindahannya, terus memberi harapan pada setiap orang yang berada di atasnya dengan manfaat. Maka itu yang kita nak tingkatkan, selaut kesyukuran, selaut kesabaran kita. Maka kalau benar zuhud kita, sebelum Allah beri pakaian ini, seorang yang benar-benar berzuhud pada Allah SWT, maka Allah akan jadikan dia punya ilmu Rabbani. Apa maksud ilmu Rabbani? Ilmu ketuhanan. Yang kita sebut tadi, bicara dia mendekatkan kita pada Allah, perbuatannya mendekatkan kita pada Allah, bicaranya menguatkan kita. Kerana bicaranya bersifat Rabbani. Rabbani nisbah pada Rabbun, Tuhan. Jadi kita sebut ini orang alim Rabbani. Mana orang alim ketuhanan, artinya dia rapat, dia dekat dengan Allah SWT, dan bicaranya tentang Allah. Tuan-tuan, orang yang dekat dengan Sultan, dia cakap bab Sultan dia. Orang yang dekat
dengan satu dunia, dia akan bercakap hal apa yang dia dekat. Orang kalau dekat dengan Allah, dia akan bercakap tentang Allah. Kita nak tahu kita jauh ke dekat dengan Allah, kita cakap tentang siapa? Kalau kita bercakap tentang hari itu, hari ini, maknanya kita dekat dengan dunia. Tapi kalau kita bercakap hak Allah, maknanya kita dekat dengan Allah. Maka orang yang benar-benar zuhud, kata ulama, dia ada 5 tanda dia. Kita nak tengok ni, kita zuhud atau tak, supaya kita dapat menjadi orang paling faedah pada orang, dan dipandang oleh Allah, disayangi oleh Allah. Dia akan ada 5 sifat utama, kata ulama. Yang pertama, dia merendah diri dan tak suka glamour dan popular. Dipanggil dalam bahasa Arabnya at-tawadhu' wa hubbul khumun wal bu'du 'an syuhrah. Rendah diri, dia lebih suka tidak dikenali, dia menjauhi daripada populariti. Dia popular hal lain, tapi suka tak popular tak. Tak adalah dia kata awak tak nak ambil gambar saya kan popular, tak kenal saya. Marah pula orang tak nak ambil gambar dia. Tapi orang yang benar-benar, yang Allah bagi dia popular, dia tak akan suka popular. Orang yang Allah tak nak bagi dia popular, dia ni suka popular. Maka dia buat semua benda yang boleh popular, tak kira apa perkara. Orang-orang yang benar-benar tahu Allah, bukan kita kata dia tak popular, tapi dia tak suka popular. Maka bagi dia sama je, nak popular tak popular, dia okey, dia tenang. Dia tidak meraih populariti tersebut. Yang kedua, kata ulama, dia tak akan sedih dengan kehilangan dunia dan tidak bergembira dengan datang banyaknya dunia pada dia. Barangkali orang zuhud ini Allah uji dunia datang banyak, dia tak gembira. Dia tak tunjukkan kegembiraan dengan maksud melalaikan dia, melupakan dia, tidak. Biasa je, biasa. Ini kalau datang dunia ke, datang sedih, dia tetap di rumah Allah, dia tetap solat bersama orang, dia tetap baca Quran. Orang ni karakter dia tak berubah dalam hal agama. Orang dapat bonus 40 bulan katanya, sama juga duduk serpan juga 40 bulan. Dia orang kata kena turun gaji, sama juga duduk serpan juga kita. Inilah orang zuhud. Artinya kekurangan dunia dan penambahan dunia tidak mengurangkan cara dia beribadat. Orang zuhud tak bersedih dengan kehilangan dunia, tidak menunjukkan gembiranya pada datangnya dunia. Kalau datang dunia berduyun-duyun, dia tetap berada tempat yang sama. Dan kita boleh bercakap macam dia, sama, tak ada beza. Walaupun Allah uji dengan dunia, tapi dunia tidak mempengaruhi dia untuk melihat dia lebih hebat pada orang tak. Dia biasa. Dia boleh berjalan macam orang biasa, dia boleh bercakap macam orang biasa, dia boleh makan macam orang biasa, dalam keadaan dia kaya raya. Kenapa? Sebab dia suka. Yang ketiga, kata ulama, dia cukup dengan apa yang Allah beri pada dia, qanaah. Sebab kata para ulama, asluz zuhdi ar-ridha anillah. Rukun kepada zuhud ialah redha apa sahaja yang datang dari Allah, yang ni qanaah. Orang qanaah ni, tuan-tuan sekalian, dia dengan bahasa mudah, orang kerja ikut waktu, ini qanaah. Orang kalau kerja tak ikut waktu, itu tidak qanaah. Apa maksud ikut waktu? Ni waktu kerja, waktu solat, waktu belajar. Ini orang qanaah. Dia tahu nak tutup kedai dia pukul berapa, dia tahu nak tutup pejabat pukul berapa. Ni jenis tak tutup, dia kerja je. Sebab tak tahu masa dengan Allah kat mana, masa dengan keluarga kat mana. Ini tidak qanaah. Orang qanaah dia tahu, okey, ini waktu kerja, ini waktu saya dengan Allah, ini waktu saya dengan keluarga, ini waktu saya dengan masyarakat, ini dia dapat membahagikan waktunya dengan jelas. Orang tahu cara dia. Oh, dia ni kalau kat Zuhur ada kat sini, Maghrib dia ada kat sini, orang tahu. Pagi dia ada kat sini. Pembahagian dia menunjukkan sifat qanaah dia. Kata orang yang boleh dibagi-bagi, orang ni qanaah. Orang yang tamak tak nak, saya tak nak dibagi-bagi, saya nak semua, maka ini orang yang kedekut. Ini orang yang sombong. Kita qanaah ni umpama seorang datang blokek kat kita, blokek berapa juring ni, berapa pieces ni, K12, dibagi kita satu, kita okey, kita tak tengok yang kedua, kita dah dapat bahagian kita dah. Tapi kalau dia nak bagi lagi satu, kita ambil. Masa kita Allah dah tetap, masa ni buat urusan ni, masa ni urusan ni. Allah jadikan siang malam. Allah bagikan masa kita dengan 5 waktu solat, Zuhur, Asar, Maghrib, Isyak. Kelima waktu solat ini mendominasi cara kita bagi waktu, supaya kita bagi masa kita paling kurang 5 bahagian masa kita. Sebagaimana 5 waktu solat, 5 bahagian waktu kita. Maka lihat bahagian pertama di mana?
bahagian kita untuk diri kita. Kalau secara tertib, pertama bahagian kita dengan Allah. Mana bahagian kita dengan Allah? Yang menunjukkan kita mengakui perhambaan kita, mengakui kesyukuran kita, mengakui Allah Tuhan kita. Raditu billahi rabba, aku redha Allah Tuhanku. Mana dia waktu dia? Duk kata redha Allah Tuhan kita, redha Allah Tuhan kita, waktunya tak ada. Maka perlu ada waktu. Yang kedua, waktu kita dengan diri kita. Dan kita kena ada waktu untuk diri kita. Kita perlu tidur, kita perlu rehat, kita perlu makan. Itu waktu untuk kita. Kita perlu ada sesuatu yang menggembirakan kita. Sebab itu Nabi SAW lomba kuda, lomba unta, itu waktu Rasulullah dengan dia. Menggembirakan. Ada mainan-mainan tertentu yang mungkin menggembirakan kita. Sila main, sila buat. Itu waktu kamu dengan diri kamu. Kita. Termasuk juga rezeki untuk kita. Beli pakaian kita, baju kita. Yang ketiga, waktu kita dengan keluarga kita. Keluarga kita mesti ada. Waktu kita dengan keluarga kita berkait dengan apa? Prioriti. Mak kita, ayah kita, isteri kita, anak-anak dia ada prioriti. Tengok siapa yang perlukan masa waktu itu. Mungkin mak kita, mungkin ayah kita. Mereka ni keluarga kita. Dan termasuk makna keluarga ialah segala silaturahim kita. Adik-beradik, ni masa ngadik dengan abang kakak, ni abang jemput, ni kakak jemput, pergilah, itu masa dengan dia. Ni jemput kahwin datang, sebab ini masa untuk abang-abang kita. Ni adik kita buat kenduri datang, itu masa untuk adik-adik kita. Kita kena ada masa tu, kerana ini silaturahim yang Allah perintah kita jaga. Dan yang keempat, masa kita dengan sahabat kita. Mesti ada dengan sahabat, sebab mereka pemberi syafaat akhirat. Perbanyakkan sahabat, kerana setiap orang beriman Allah jadikan padanya ada syafaat. Setiap. Hatta orang kafir, mereka menyesalkan tidak punya sahabat yang baik. Wala sadiqin hamim. Mereka tak ada kawan-kawan baik dulu kat dunia yang boleh tolong mereka. Kita kan kadang-kadang bila ada masalah, nyesal tak kawan orang tu. Kalau kena kawan, senang. Itu dan ini. Dalam dunia pun kita nampak syafaat kawan-kawan. Apa terlagi akhirat? Kita mesti ada masa dengan kawan-kawan. Suami kena biarkan isteri dia dengan masa dengan kawan-kawan dia. Kerana dia perlukan kawan-kawan. Isteri kena biarkan suaminya masa dengan kawan-kawan dia. Kalau suami kata ni saya nak jumpa kawan-kawan saya, sila jumpa. Itu hak masa dia. Isteri macam bang, saya nak jumpa kawan-kawan saya juga ni. Keluar. Itu hak masa dia. Kerana kalau kita tak beri masa tu, dia tekanan. Betul tuan-tuan tengok orang kalau tak berkawan, dia tertekan. Dan yang kelima, masa kita dengan masyarakat. Kita mesti ada dengan masyarakat. Ziarah jenazah, ziarah orang sakit, pergi iring jenazah, semua hal-hal kemasyarakatan. Kita salah satu masyarakat. Berkait dengan umat Islam secara umumnya, kita mesti ada masa dengan umat Islam. Tentang solat berjemaah kita ialah masa dengan masyarakat kita. Yang kenal ke yang tak kenal, kita berada bersama mereka. Solat hari raya, solat Jumaat, itu masa kita bukan sekadar dengan Allah, ia juga dengan masyarakat. Akhirnya orang ni duk tengok selalu kita solat Jumaat. Mana lama tak nampak. Ni yang biasa. Masyarakat. Kita taklah rapat, tapi dia tahu kita tak ada. Artinya sudah wujud satu jalinan masyarakat yang baik. Kita prihatin. Tuan-tuan kalau tuan-tuan biasa satu masjid, surau dan sebagainya, bila kita tak ada, masyarakat tu prihatin, ditanya, mana lama tak nampak Haji? Walaupun tak tahu nama kita ni, tapi dia tahu kelibat kita ada kat situ, berada di situ. Maka ini 5 masa sebagaimana 5 waktu solat kita. Masa kita dengan Allah, masa dengan diri sendiri, masa kita dengan keluarga, masa dengan sahabat, dan masa kita dengan masyarakat kita. Membentuk masa kita yang sebenar dalam kita memahami 5 waktu solat. Dan 5 waktu yang kita perlu jaga, yang menjadikan kita benar-benar orang yang faham tentang aturan yang Allah beri pada kita. Maka yang keempat, sifat kita, sifat orang zuhud, yang akhirnya Allah jadikan pakaian Rabbani untuknya ialah dia tidak berlomba dengan manusia dalam hal dunia, dan dia tidak cemburu dengan apa yang dipunyai oleh orang lain hal dunia. Tak apa maksud, bukan maksud tak berlomba kita pun tak kerja. Kenapa awak tak pergi kerja? Saya tak suka berlomba dengan manusia hal dunia, saya cuma pergi masjid. Kerja tak? Tak kerja tu mesti. Maksudnya ialah kita kan kadang-kadang dalam
mencari dunia. Carilah dengan kesungguhan dan kebijaksanaan. Tapi kita tak akan tengok kerana orang lain itu lebih, kita mula datang dengki kita pada dia, marah dia pada dia. Itulah dipanggil tanafus yang membinasakan. Tapi kalau saingan tadi bersifat positif, okey. Yang berlaku pada manusia, bila mereka bersaing hal dunia, mereka membenci sesama mereka. Ini disebut dalam hadis Nabi SAW. Kata Rasulullah, waktu datang harta daripada Bahrain, lalu orang Ansar memenuhi masjid, kata Rasulullah, kali kamu dengar berita Abu Ubaidah Al-Jarrah bawa harta daripada Bahrain untuk dibagikan penduduk Madinah, ini harta zakat. Lalu Rasulullah tersenyum saya berkata, aku tak takut kamu susah, tapi aku takut kamu diuji kesenangan. Lalu kamu berlomba-lomba dalam hal itu. Mula berlomba-lomba, lalu kamu mula bermusuhan, lalu kamu mula binasa. Fatanafasuha kama tanafasuha. Kamu mula habiskan waktu kamu berlomba untuk dapat dunia sesama kamu, sehingga datang sifat benci, hasad. Tuan-tuan tengok orang kalau dia berlomba dunia, apa antara dia dua orang ni? Dia ada hasad, dia ada dengki. Sebab itu Nabi kita jangan berlomba dunia. Kita cari dunia sungguh-sungguh, tapi bukan berlomba. Tuan-tuan begini, tuan-tuan pergi Kuala Lumpur naik kereta, tuan-tuan buat laju sungguh-sungguh, tapi bukan berlomba. Berlomba lain. Sebab kalau kita berlomba, kita akan bermusuh dengan orang. Tapi kita nak cepat, nak laju, untuk sampai cepat 3 jam, tanpa perlu kita berlomba. Kita ikut peraturan, cuma kita laju, maka kita pun sampai. Yang ni nak berlomba, dipotong kiri, dipotong kanan, kita lingkup jalan. Kita tak berlomba, ya, kita buat laju, tapi kita tak berlomba. Beza. Tuan-tuan jangan ingat semua orang buat laju tu berlomba. Kerana berlomba lain, kadang-kadang berlomba dia buat slow pun dia berlomba juga. Dia slowkan kawan tu, dia macam dia berlomba. Yang buat laju ni sentiasa laju, kiri kanan laju, sebab dia ada target pukul berapa kena sampai. Dia bukan nak berlomba dengan orang, dia tak kisah dengan orang, dia cuma jalan terus dia. Orang berlomba lain, orang buat laju lain. Kalau tak, orang buat laju tu berlomba dah tu tak. Seorang yang bersungguh-sungguh cari dunia, bukan bererti dia berlomba dengan orang lain, tak. Dia memang cara kerja dia macam tu, sungguh. Maka dia pun dapat perolehi kekayaan tanpa dibenci sesiapa pun. Dia memang komitmen dia buka kedai 6 pagi, tutup 6 petang, dia sentiasa keluarkan produk baru dia, tanpa dia melihat pada orang lain. Dia buat cara dia, skill dia, maka dia untung banyak. Kita tak panggil dia berlomba, tapi dia bersungguh-sungguh. Berlomba ni menjadikan seorang itu mula tanam ada sifat-sifat buruk. Kalau boleh biar orang berlomba kita tu mati, itu dah sifat buruk. Tetap berlomba orang atas jalan raya, biar dia terbabas, biar dia mati. Kenapa doakan dia mati? Dalam tu ada isteri dia, anak-anak dia. Kita minta dia selamat. Dia kena beza orang berlomba dengan orang yang memang buat laju. Tapi orang berlomba memang nak suruh dia punya pesaing dia mati. Ini sifat buruk kita. Bayangkan tengah berlomba atas jalan raya tu, kita biar kawan ni biar terbabas, biar mati, terbakar. Padahal tu ada anak-anak kecil dia. Kita berlomba cara, kalau berlomba lah cara profesional, kadang-kadang kita tengok orang yang bertinju, bertumbuk lebam, lepas tu dia bersalam, cium, peluk, kemudian offer jadi kawan baik, teruk dah lebam. Dia profesional tu. Dia tahu bahawa bukan bermusuh, tapi itu hanya satu pertandingan. Jadi kalaulah ada jiwa berlomba juga misalnya, tapi jangan musuh. Jangan musuh orang yang kalau dipotong kita yang musuh. Cari dia, berhenti rumah mana, cari rumah dia pula. Itu kan bermusuh, itu berlomba yang tak elok. Jadi kita memang cari dunia, tapi tidak berlomba sehingga melahirkan sifat-sifat buruk. Dan yang kelima ialah dia meninggalkan yang haram dan syubhah. Maka itulah tanda dia seorang yang zuhud. Ada 5 sifat ini, maka akan dipakaikan kepadanya pakaian Rabbani. Akan dijadikan tutur katanya berhikmah, akan jadikan dia banyak beri manfaat pada manusia, akan menjadikan dia disayangi oleh Allah dan disayangi oleh manusia, akan hilang segala sifat-sifat yang tidak baik yang ada pada manusia dan jin, dan akan naik tingkatnya ke darjat lebih tinggi pada para malaikat. Maka inilah dia kehebatan bila mana kita berzuhud, dan benar zuhud kita, kan ia merupakan satu benda yang hebat. Sebab itu kata Malik bin Dinar, balaghani, sampai maklumat pada aku, annahu, bahawa ma zahada ahadun fid dunya wattaqa illa natiqa bil hikmah. Siapa pun yang berzuhud dan bertakwa, dia akan bercakap dengan bahasa hikmah. Yang kita dengar orang tu kalau dia cakap dengan bijak sana, percakapan dia masuk dalam hati kita,
sehingga nak mengubah kita, sehingga kita seperti nak bangun untuk berubah, berarti dia bercakap dengan hikmah. Kenapa dia bertutur hikmah? Kerana dia ada zuhud dalam diri dia. Sebab tu kita kalau tengah tahu orang tu zuhud dan nak tahu orang tu watak zuhud, kita boleh kenal bicara dia. Bagaimana bicaranya seperti membangunkan kita dari kelalaian. Bukan menjadikan kita bersemangat. Bukan menjadikan kita mampu berubah. Sesudah kita berusaha untuk berubah dengan cara kita, tak boleh. Dengan kata-katanya kita boleh berubah. Maka ini bicara hikmah, kerana kesan zuhud dalam dirinya, sehinggalah kita dekat dengan Allah Ta'ala. Wallahu bissawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.